Aku tak nak cakap banyak, kita dah lama tunggu. Sesaat bersama Aina Abdul. Okay, music intro begitu tenang, indah dan sedap. Apa maksudmu saat itu? Low note dia. Tiba-tiba datang menghampiriku. Kau paksaku untuk lupa. Penceritaan. Terus dapat rasa feeling lagu ni. Aku tak pernah dengar Aina punya low note sedap ni, okay? I think it's because of that melody as well lah. Dia macam penceritaan yang penuh duka. Setelah kau buatku jatuh cinta, kau pergi tanpa kata, seolah tak ada hati yang terluka ini. The control in her voice. Kau malah menghilang. Sedih sangat ni. Okay. Kita terus naik ya. Kau yang mengetuk hati. Tapi kau juga yang tinggalkan pergi. Kau fikir mudah. Tak ada stop, tak ada stop. Aku jatuh cinta, kau pergi tanpa kata. Kejap. Seolah tak ada hati yang tersuka. I'm in love, but I am sad too. Saat ku telah sayang, kau malah menghilang. Datang untuk menghilang. Jangan mendekat. Jangan mendekat. Jangan mendekat. Jangan mendekat bila sesaat. Lagu ni dia tak ada tunggu. Dia tak ada tunggu. Dia punya rasa sedih tu dia dah tangkap pada awal dah. Kau datang, kau buat aku bahagia, tiba-tiba kau suruh aku lupa. Setelah kau biar aku jatuh cinta, kau pergi tanpa kata, seolah tak ada hati yang terluka. Pak. Uish. First verse terus masuk pre-chorus or whatever, chorus yang low note sebab dia macam sedih ya, low note. Lepas tu terus masuk bridge, dah tak ada dah second verse. Lepas tu terus climax. Tahu-tahu dah habis. Tak sia-sia aku tunggu lagu ni. Lama aku tunggu lagu ni. Dah hafal lah segala part yang dah leak tu. Fabio Usher, you did justice to Aina's voice. You understand her vocal range. You understand how she can project emotion in your lyrics or whoever wrote this lyric. Man, this deserve so much streaming and views. Kau pergi tanpa kata, seolah tak ada yang terluka.